Dulu saya terfikirlah juga kan, kenapa kita ada pelbagai jenis kabel, kemudian kita ada pelbagai jenis adapter, yang mana kenapa tak semuanya sama? Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita ada sebuah adapter daripada Charbi, yang mana dia memang pelbagai guna. Nama dia ialah Charbi Pico dan juga dia ialah 65W. Dia boleh charge handphone, dia boleh charge laptop dan dia boleh charge macam-macam lagi gadget lah. Jadi nak tahu apa yang best sangat, kita buka kotak dulu dan kita review. Sebelum saya mulakan video saya ni, saya nak kongsi anda satu giveaway pada Charbi. Anda boleh menangi sebuah adapter Charbi Pico dan juga kabel Charbi Edge Pro. Jadi hanya dua langkah mudah saja untuk memenangi dua jenis barang ni. Jadi tarikh giveaway ni ialah antara 20 November 2020 sehingga 26 November 2020. Pemenang akan diumumkan oleh Charbi dekat dia punya Facebook page, yang mana saya akan sediakan link juga dekat bahagian bawah, dan pemenang juga akan diumumkan pada 27 November. Jadi apa tunggu lagi? Jom kita serbu giveaway. Benda ni lama jugalah saya fikir, sebab dulu saya terfikir kalau laptop dia ada adapter dia, jadi dia tak boleh campur dengan adapter macam phone punya adapter, betul tak? Tapi sekarang impian tu dah direalisasikan oleh Charbi. Okey, kita tengok dalam ni. Jadi kalau tengok, ini ialah dia punya adapter macam kita unboxing tadi. Dibekalkan ini ialah plug UK, okey, sekali dengan dia punya adapter. Ini dia. Yes, it is small. Jadi kalau anda beli, anda akan dapat casing ni dan juga anda akan dapat ni, ha, dia punya adapter charger. Jadi kalau kita pasang lagi siap, okey, dia dapat satu adapter yang mana memang dia rampak kecil sahaja kat sini. Dia agak berat sikit tapi tak ada masalah sebab dia mengambil orang kata ruang yang sangat kecil. Kalau nak bawa travel ke apa kan, ha, tak payahlah bawa macam charger laptop yang besar tu. Jadi kalau nak beli dekat pasaran, dia akan berikan kotak ni, casing ni sekali dengan dia punya adapter. Tak silap saya ada dua warna dijual. Inilah warna silver. Okey, kalau tengok ni warna silver, kita ada juga warna satu lagi ialah warna gold. Jadi dengan sebuah adapter sebesar ni, dia boleh charge handphone, dia boleh charge laptop, yang mana bagi saya dia memang pelbagai fungsi. Tapi tak apa, kita check dulu dengan rekaan ni. Okey, kalau kita buka ni kan, kalau ini saja dia akan berbentuk macam ni. Kat bahagian belakang ni kita ada 3 port. Kita ada port untuk USB Type A, kita ada port USB Type C jenis 30W dan juga 65W. Jadi sebabkan dia ialah Malaysia punya plug, jadi kita akan pasang lah kat bahagian depan ni. Dia agak berat sedikit kalau anda pegang, tapi dia tak makan ruang sangat sebab dia sebesar tapak tangan. Kecil sikit pada tapak tangan kot. Jadi anda boleh cucuk terus kabel anda daripada phone. Okey, anda boleh cucuk sama ada USB Type A. Kalau iPhone, anda boleh cucuk dekat USB Type C ni. Sebab sekarang iPhone dia tak bagi dah adapter kan. Jadi kena belilah satu. Ini antara contoh yang terbaik. Kalau anda tak ada kabel juga, ha, saya ada cadangan yang lain daripada Charbi juga. Anda boleh beli ini dengan satu set dengan dia punya adapter, iaitu nama dia ialah Charbi Edge Pro. Jadi untuk Charbi Edge Pro ni, okey, bahagian dalam ni kita ada sebuah kabel. Jadi kabel untuk Charbi Edge Pro ni dia lain sikit. Okey, kalau kita tengok bahagian sini, okey, bahagian satu ni kita ada USB Type A dan kita ada USB Type C. Yang bahagian hujung ni pula kita ada USB Type C dan juga kita ada Lightning. Jadi contoh kalau nak pakai USB Type C ke USB Type C, ha, dah pakai macam ni lah. Kalau mungkin nak connect dengan USB Type A dan juga USB Type C, anda kena clip yang ni. Okey, anda clip masukkan dia, jadilah satu kabel. Dan mungkin kalau anda ada iPhone, anda clip juga kat bahagian tepi ni. Okey, dah jadi kabel iPhone. Jadi kat sini dia ada 6 fungsi yang anda boleh gunakan. Ikut anda lah macam mana anda nak pusing-pusing kan. Apa yang menarik tentang kabel ni, selain pada 6 ciri tu, kita ada juga kabel dia yang sangat panjang. Kabel ni tak silap saya dia boleh support sehingga 100W, yang mana sekarang rasanya sampai 65W je. Dan panjang dia ialah 2 meter. Bayangkan 2 meter support fast charging, mana nak dapat. Dan punya kabel ni pula kalau tengok memang tahan lasak. Macam saya lentur ni kan, lentur kuat-kuat pun dia still lagi okey, dan saya lentur balik pun dia cantik lagi. Jadi kabel macam ni untuk penggunaan yang lama, bukan masa yang singkat, bukan bulan-bulan, makan tahun juga kalau ni nak rosak pun. Jadi selain pada USB Type C, iPhone dan juga USB Type A kat sini, kita ada juga kabel untuk laptop. Jadi bila anda beli adapter ni, ataupun anda tak beli adapter ni pun, anda nak beli beras ringan pun boleh, saya ada sediakan link kat bahagian bawah. Jadi inilah kabel untuk laptop. Okey, inilah sebab saya gunakan Acer, jadi saya request Acer lah. Jadi cara nak guna dia ialah anda kena plug in ke 65W kat sini. Okey, cucuk yang ini dan yang ini terus connect dengan
dengan laptop. Jadi benda ni memang senang. Anda tengok besar ni je untuk pengecasan laptop. Kalau sebelum ni saya nak cas laptop bukan besar ni tapi besar ni. Memang korang tengoklah wire dia dengan berselirat dia. Kedai ternampak pula kita ada UK 3 pin kat sini. Okey, kita ada lagi kotak dia ni. Jadi benda ni dah lah berat kan. Lepas tu nak bawa pula macam leceh lah sebab dia besar. Tapi yang ni dia nampak mudah. Katakanlah anda tak nak guna untuk cas laptop, anda boleh cabut je dan anda boleh connect dengan kabel untuk cas handphone. Jadi plug in macam tu dan dia dah boleh guna terus. Okey, nak cucuk yang lain pun boleh juga kat sini sebab dia ada 3 port. Satu nasihat saya sebelum anda beli Charbi Pico untuk cas anda punya laptop, pastikan laptop anda tak melebihi 65W. Jadi kalau laptop anda jenis laptop gaming, kemungkinan dia akan mengambil lebih power daripada 65W. Jadi dia tak akan support. Charbi mengatakan bahawa mereka akan mengeluarkan gun charger generasi kedua pada tahun hadapan. Jadi kita akan tunggu sama-sama yang mana dia boleh support sehingga 100W. Jadi bila anda beli kat Shopee, selalunya dia akan minta lah anda pilih apa model laptop anda. Kalau anda tak tahu laptop model anda tu macam mana atau kabel yang sesuai, anda bertanya dekat chat di Shopee tu. Saya ada sediakan link kat bawah kalau anda berminat. Jadi selain benda ni, kita ada pelbagai jenis laptop yang boleh support termasuk MacBook. Ha, dan harga dia tak silap saya sekitar 47 ke 37 untuk kabel ni. Kalau charger laptop anda dah rosak, saya boleh sarankan anda dapatkan satu yang ini. Boleh bawa travel dan memang ringan. Kesimpulannya, barang benda Charbi ni walaupun dia buatan Malaysia tapi nampak premium sebab awal-awal saya tengok macam ini macam luar negara punya ni. Dan nak tengok kat sini, dia punya build quality pun memang tak halasak. Jadi untuk penggunaan yang lama, lebih macam setahun, dua, tiga tahun macam tu lah. Kalau anda berminat, anda boleh check dekat bahagian bawah. Saya ada sediakan link dan apa pendapat anda tentang barang Charbi untuk video kali ni. Sebuah adapter yang support fast charging untuk peranti anda, sama ada 65W, 30W ataupun USB Type-A yang biasa pun. Selain daripada dia mudah dibawa dan mudah disimpan, dan juga untuk charge laptop ataupun MacBook anda. Jadi apa pendapat anda, tinggalkan komen dekat bahagian bawah. Dan kalau anda berminat, anda boleh tengok dekat bahagian description. Saya ada sediakan link. Jadi macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.